guys. Ah, kita dah masuk Wall of Time pun, Mat. So, kita pergi hari weekday. Bila pergi weekday ni macam tak ramai lah, Mat. Macam tak ramai. Tok, kosong ke belakang? Mana lokal? Tak boleh. Pergi lokal tu. Pergi lokal tu. Eh, gadi-gadi ni, gadi-gadi. Mantap, bosku. Member mau kawin, mau kawin, member mau kawin, mau kawin. So guys, first time main benda ni ingat. Segan, segan, segan. Zul! Zeng, tali dia, tali dia, Zeng. Tali dia. Sangkut situ. Ay, tak sangkut, nasib baik. Main benda, Mat, kena pasang tali ni, Mat. Nasib baik main baku ingatkan. Kalau tak, ke mana ni? Woo!
Pisang tadi. Kejang perut ai. Mana sih? Dah senyap. Nak buta mat. Dah aku tak nak main benda ni. Tenang perut doh. Kau mau apa ni? Nak muntah mat. Sen okey tak Sen? Tak kau jabar. Aduh. Jangan diam tu tadi. Tak ada aku menghayati. Menghayati berlebana. Padahal pejam mata kat atas tu. Sekejap. So kita geng jalan-jalan geng. Saya okey tak sini? Tak okey? Tak. Itulah. Saya ingat best. Tapi menyesal. Dah tak nak naik tu. Kita jalan-jalan. Tak apa. Stroke on the smoke. They tell me to quit. Don't listen, no, I don't talk. They help me forget that this word is so cold. I don't even know what I'm chasing. I swear there ain't no time for women on a car. They see the pussy or the car. Man, I just wanna go flex. Oh, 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 dia break emergency bang. Tak boleh buka. Kiri kanan. Kiri. Kiri kiri. Kita macam tahu dah. Eh, kurang. Bas tertinggal, bas tertinggal. Bas tertinggal. Bas tertinggal. Last trick ni. Sambung kita ni. Boleh bang? Okey. Terima kasih bang. Aduh. Jerit-jerit-jerit lari semua. Aduh. Okey. Yes, jom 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 jom. Rekam lagi. Alright bro. Hai, selamat datang. Alright. Thank you. Sini lah. Tak ada? Tak boleh. Ambil geng-geng belakang. Ambil satu dulu. 5:30 kita jalan. Tak nak boleh. Apa yang drive? Kau nak. Bruh. Ada sini. So guys, ni permainan terakhir sebelum kita nak balik ke hotel. Plan dia 4 orang. Tapi yang main benda ni 3 orang je. Sebab yang seorang tu baru kahwin kan, so dia dah check in dalam hotel. So siap-siap. Thank you.
sendiri. Boleh naik itik ya? Tak nak saya kita lah. Sekali hot spring semua sekali. So maksudnya yang saya ada tiket hot spring boleh lah? Ada tiket hot spring? Ha. Boleh lah tu. Beli ke apa tiket hot spring? So rezeki lah. Beli-beli sekali. Bang. Sekali dengan hotel. Oh sekali dengan hotel dia dapat lah. Ha ya ya. Sekali kita dah masuk sini belah siang. Kita boleh sambung terus sampai malam. Faham. Tak payah beli lain-lain tiket. Faham. Tapi kalau ada tiket hot spring tu tak apa lah. Pergilah keluar makan kejap lagi. Tu badak tu sayang. Sayang badak eh. Sayang badak. Sayang badak. Wajar je. Dia dalam tu ni. Kenapa dia dalam tu ni? Oh badak sayang. Tak nampak. Nampak badak. Kita sudah sampai dekat Sungai Nasi Bambu. Belakang nampak tak? Nampak tak?